Sejak edisi pertama diperkenalkan pada tahun 2016, buku himpunan Testimoni Supermum Shackley Story atau HT3S telah menjadi rujukan utama sebahagian daripada pelanggan kami yang berikhtiar dengan pemakanan kesihatan. Daripada edisi 1 hingga 8, pelbagai kisah yang menarik serta memberi inspirasi telah dikongsikan, di mana ianya ditulis sendiri oleh para pengguna yang butiran peribadi mereka kami simpan agar ia tidak menjadi sekadar sembang kosong sahaja. Ramai yang telah memberi feedback positif kepada kami, di mana ia telah berjaya membantu ramai orang yang mengalami situasi yang serupa untuk berikhtiar mendapatkan kesihatan yang lebih baik. Sekiranya anda mempunyai sebarang kisah menarik untuk dikongsikan bersama kami di Supermum Shackley Story, bolehlah menghantarkan kisah anda tersebut kepada admin page ini ataupun emailkan sahaja kisah tersebut ke alamat email yang tertera di bawah. Baiklah, itu sahaja untuk kali ini. Berjumpa lagi di video akan datang. Bye!